Saya suka tengok pokok-pokok ni. Agaklah. Ya, ada kereta warna hijau ni, kereta apa ni? Nama ni. Ya Allah, nak dengan tuan-tuan dia sekali. Lah, sesuai sangatlah kalau dia punya kereta tu. Ke dia punya kereta tu? Dengan baju dia. Ni kereta apa ni, Paul? Hotel. Oh, cantik kereta dia ni, warna HM ni. Pakcik nak ambil gambar juga boleh? Jangan. Bukan dia punya. Suka hati lah dia tu. So, kita nak balik hotel dah. Ada orang nak terberak. Kita tengok macam siapa yang nak berak. Jadi, kena pelan-pelan bansur ya. Muka elok je. Bangunan dia walaupun abang dah lama. Masuk Max Mara sekejap. Alah. Cantiknya lah Max Mara ni. Kan? Dengan skirt pleated dia. Kemeja dia. Harga dia. Tu. Nampak tu dia lain-lain harga dia tu. RM4,500, RM5,600, RM9,300, RM6,200, RM6,200. Ini kabelengkar tu kasut agaknya. Kan? Boleh tengok tak boleh beli Saya ni isteri soleha. Suami kata jangan beli. Luggage dah penuh, dah terlebih KG. Ha, nampak tu kasut dia cantik. Ya? Max Mara. Tapi dia orang dah masuklah, dia orang tak terlebih kilo. Kalau nak view yang cantik, bangunan yang cantik, nak ambil gambar, nak bertenang-tenang bercuti, datanglah Prague. Tapi kalau nak shopping, nak melaburlah nak beli tu beli ni, kalau krisis-krisis Bohemia, pinggan mangkuk, sinilah tempatnya. Tapi untuk barangan-barangan branded, beg, kasut dan segala-segala tu, saya rasa Vienna lagi best, Milan dan juga Paris lah. Ni kalau dah pencen ataupun memang suka ketenangan lah, memang suka nak holiday, tengok tempat orang, Prague ni wajib masuk dalam list. Okay, follower HM semua. Saya suka tempat ni. Love tempat ni. Selagi tak balik, selagi itulah hari-hari, pagi, petang. Suaklah laki tu. Suak saya pun. Mudah-mudahan. Lelaki dia pun dah terlalu naik Leo lah. Macam tu. Ini kenangan, memori terindah di Bandar Prague. Macam tu. Kalau datang sini, ni nak bagi tahu sekali lagi. Kena try. Try yang dekat sini, yang sini halal insyaAllah. Orang yang menjaga tu orang Turki. Siap tudung lagi. Dan nak. Yang ini dia klasik. Dia letak Nutella, dia bubur strawberry. Kalau nak tak nak strawberry pun boleh. Sebelah dia ni kebab kebab halal orang Turki juga. Lapar-lapar boleh. Dapur mengecek ke Bake by Anna ke, buka lah kat Malaysia. Kalau pandai buat roti mesti tahu ingredient dia ni. Buka stor kecil pun wish. Sedap ni. Ni mesin pembakar dia, nampak tu. Dia berpusing sendiri. Ni baru masuk, nampak tu. Dia macam guna tayar basikal macam tu. Buat tu. Ni yang dah nak masak. Lepas tu dia salut-salut dengan gula. Lepas tu dia bubuh pula coklat. Nampak tu. Boleh letak aiskrim, boleh letak klasik macam tu saja. Nampak tu. Panas-panas. Simple je dia buat. Simple. Bukalah perniagaan ni di Malaysia.
kan? Good idea ni. Tudung-tudung, siapa nak tudung, bawa eksklusif dekat Prak. Harga dia RM1,200 sahaja. Tudung-tudung. Kujeritlah sikit peniaga. Beli. Hello. Posing sikit model pun. Wow. Inilah model tudung gigi, yang viral lah, harga RM1,200 itu. Posing sikit lah model pun. Ha. Actually dia memang berbaloi bila tengok. Nice. Sedukah. Oh. Niaga makcik jual ni. Ha, memang tak buka tak, memang tengah jual ni ha. Di Bandar Prak ni. Tudung je boleh beli bukan orang eh. Ha. Oh cantik. Patutlah buat sul up, buat sul up. Beratus-ratus helai dah sul up walaupun RM1,200 eh. RM1,200 lebih mak. Jual? Cuba RM200 helai buat RM270, RM290. Kali RM1,200 berapa ringgit? RM200. RM200 kan? Thank you lah yang memviralkan. Memang cantik lah. Tidak dinafikan eh. Cantik. Masya Allah. Tabarakallah. Berkat niaga eh. Yang boleh dapat Galeria sahaja. Siap promo tu. Okey. Tanyalah As Galeria. Dan lagi tu, ha, buat love, ya? Yeah?